أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حديث pertama orang yang terbaik عن عثمان بن عفان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه البخاري وأبو داود والترمذي والنسائي وابن حجه هذا في ترغيب وعزاه إلى مسلم أيضا. أرتين سيدنا عثمان رضي الله عنه مري وجأ رسول الله صلى الله عليه وسلم وسبته. yang terbaik antara kamu ialah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Hadis riwayat Imam Bukhari, Abu Dawud, Tirmizi, Imam Nasai dan Ibnu Majah. Dalam kebanyakan kitab, hadis ini dinyatakan dengan perkataan "wau", wow, yakni dan. Sebagaimana yang diterjemahkan di atas. Dalam keadaan ini, ganjaran yang besar adalah bagi sesiapa yang belajar Al-Quran yang mulia dan kemudian mengajar kepada orang lain Namun demikian Dalam sesetengah kitab hadis ini Dibayarkan dengan perkataan Au yakni atau Yang memberi makna yang, yang terbaik Antara kamu Ialah orang yang belajar Quran Atau yang mengajarnya uh, Ada hadis lain Menyebutkan Khairukum man ta'allamal Quran Au allamahu hmm. Yakni Haa uh, orang yang terbaik di antara kamu ialah orang yang mengamal uh, orang yang belajar Al-Quran atau au uh, yang mengajarnya mengikut riwayat ini ganjaran dan kelebihan adalah umum sama ada orang itu belajar untuk dirinya sendiri atau mengajar Al-Quran kepada orang lain setiap orang daripada mereka akan mendapat dan ganjaran sendiri maksudnya adalah Orang yang belajar Al-Quran dia mempunyai ganjaran tersendiri dan orang yang mengamalkan uh, apa yang uh, terkandung dalam Al-Quran itu mempunyai ganjaran yang tersendiri. Ha Al-Quran itu ia sebenarnya Islam Agama Islam bergantung sepenuhnya kepada pengangkalan dan penyebaran Al-Quran Oleh itu sudah jelaslah kepada kita tentang kedudukan terbaik bagi orang yang mempelajari Al-Quran atau mengajarnya Iaitu mengajar Al-Quran Dan tidak perlu kepada sebarang penjelasan lagi Walau bagaimanapun terdapat darjat kedudukan yang berlainan Darjat yang terbaik Darjat yang terbaik ialah dengan mempelajari Al-Quran serta makna dan maksudnya Dan darjat yang terendah ialah mempelajari lafaz Al-Quran sahaja Maksudnya kat sini adalah Orang yang terbaik iaitu orang yang mendapat ganjaran yang paling banyak adalah Orang yang belajar Al-Quran Serta dia belajar makna Al-Quran dan dia memahami Al-Quran itu Dan dia mengamalkan isi-isi kandungan ayat Al-Quran Dan manakala orang yang darjat terendah Haa Berbeza dengan orang yang hanya mempelajari lafaz Al-Quran saja, Iaitu orang yang membaca kalamullah il-qadim sahaja Maka dia mendapat darjah uh, yang uh, sedikit uh, Mahfum ke, daripada ke, uh, kedua daripada hadis di atas Sebagaimana yang diriwayatkan dengan lafaz aw yang bermakna Atau menyokong hadis yang diriwayatkan secara mursal oleh Sayyidina Sa'id Ibn Salim radhiyallahu anhu Sekiranya Kata kata Said Ibn Salim radhiyallahu anhu sekiranya seorang yang memperoleh ilmu al-Quran menganggap orang yang diberikan sesuatu nikmat yang lain itu lebih baik daripadanya maka dia telah menghina nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah dikurniakan ke atasnya. <tuh> Ini jelas apabila perkataan Allah Subhanahu Wa Ta'ala adalah yang terbaik di antara segala perkataan maka pastilah belajar dan mengajar perkataan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu ialah lebih baik daripada segala sesuatu yang lain sebagaimana yang akan diterangkan dalam hadis yang akan datang ada hadis-hadis lain yang beri, berkaitan dengan hadis ini yang akan dibahaskan pada akan datang Mulai alikari rahimallahu taala Menukilkan satu hadis lain Bahawa sesiapa yang telah memperolehi ilmu Al-Quran Telah menyimpan ilmu kenabian di kepalanya Maksudnya adalah Siapa-siapa yang mempelajari ilmu Al-Quran Maka dia telah menyimpan ilmu kenabian di kepalanya Kerana apa? Kerana Nabi mendapat uh, Kerana Nabi mendapat wahyu dan, uh, Wahyu uh, Berbentuk ayat-ayat Al-Quran Ha, menggunakan uh, dalam kalimah Allah. Ha. tanda uh, hazrat sahid tustari rahimallahu taala berkata tanda cinta kepada Allah Subhanahu taala ialah wujudnya cinta terhadap perkataan Allah Subhanahu taala dalam kitab syarah al ulumuddin Ha, ini syarah kepada kitab Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya Ulumuddin ini adalah uh, kitab karangan Imam Al-Ghazali rahimahullah taala <coughs> dan disyarahkan oleh ulama yang seterusnya yang berkata terdapat senarai orang yang di akan diberi perlindungan di bawah naungan Arasy Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada hari pengadilan yang mengerankan. Antara mereka adalah orang yang mengajar Al-Quran kepada kanak-kanak Islam dan juga mereka yang belajar Al-Quran semasa usia muda dan terus mengambil berat untuk membaca Al-Quran apabila sudah dewasa. Allahumma'alamu bisawab.